Hoi dong. Saya ini tuh mari bi. Mau ini nih. Hai ko, hai ko. Eh, kamu kira tu kena apa sih? A1 sih? Ayah, balas yo itu. Youth laga number iman tanggor kamu kira tu. So, bisi tanggor bless kira bo. Saya bina, nak tak kena apa sih? Oh my god, balik tak boleh. Aduh, abni kira apa sih? Bias nengi. Oh my god. Manuan kamu kira apa sih? Aram berki kira ni bias itu. So, ramin naya kan? Itu kiti tu hole tu longway yut laga cari pakan asde itu cakar batu oh itu first time itu tu itu first time kali posong dah asal berarti ni pusat tu bishi kamu les vlogs vlogs noh ini itu tu video itu ni kau siapa siapa ni main tu tu ini kan sunter asde itu mon laga rasta asde mon deh jah laga rasta tu itu tu kamera tu emang clear noh lebi emang sunder gua he. Oh, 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 manu kan ini sunder asih. Tu kamera tu he, kau lebi na. Kau lebi kamera bahal noh lebi tu ini time pass kerja saya dogi tu itu alchi magi tu he. Amni kan bi sabu manu le. Sahi na. Si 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 si. Bahal asih lebi na. Kali posong alop takut tani kena kamp gurbi. Itiato alop rest kerja tanda takut ahi jau. Hah. Hi. Kini kah saya? Kau, kau, kau mengurut apa berapa kursi hola? Oh, Hana, kini kah? Hello, balas eh. Ah, ha, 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 balik lagi bu. Mau itu balas saya, mau itu balas berapa kau mengurut na? Berapa saya nihan video lagi na? Ya, ha, eh, jonggol tu emang naik lebih itu cari kan, otak na? Loi lobo. Saya ni, eh, jadi first time apa berai? Cari tu emang kumpul di lebih ni. Nijor boleh use kerbau tu itu. Zikun lo. Ya. Lalu lawat anda tu tik tak lo betul he. Wow. Ini tu mohon tinggal lebih. Sini, cuti lebih alchin hari ni lo itu. Cuma kerbau tu kari raga aktif hujah. Hey. Wow, nice. Sini. Oh my god, bishi esok tu he. Lapa, wadai. First time lebih cari tu. Mithun berbi bishi kai di sini, cuman itu, patah bi shop kai di sini oleh bi. Nasal berada mohon bi, tuan hoi coba. Aji tu time pass sesi ni jungle safari guru oleh bi jah. Oleh bi ni winter season sesi iman jungle tu nai. Cuman tu sana, kau nak rukum olop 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 pais. Hoi dah hoi dah hoi sudah. Wah, ais deh. Bambu bi he, itu mohon jod laga ya sih. Ini kah bal, bambu dah. Tolai pus. Sahkan incho kuri thagi bo, awni hendi. Bal noh lebi ni time pass kuro le to bali ya satu na. Sahi na, sahi na. Viewers kan to, biar bal noh kena sah bisi khushi payu mai. Awni angge. Mula support orang ini bisnya sih, mungkin bisnya support kau ni, am ni kan? Support kau ni nas, support. Just jokes. Ini jokes kau rahiya sih, deh, biar napa bi deh, pronounce. Tang slip kau ni gede cah bra. Sabi na, sabi na. Ya, kas bi tanggor tanggor sih deh, itu kan, kau ni kan logo kau ni tu longa jut kan je ini, confirm kau ni logo ber. Nature lah mana pun bi dikeh sedo. Jadi barama bike bi ekta asse. Cukurakan bi bishi kam greenas.
Video jut laga lagi kan asli. Office beres kan asli. Itu kan gue buri kan ber apik peret. Office beres kan gitu buri kan ber apik peret gue. Itu kan. Teng. Sabino, kau nak rukum tay kata tempat lobby gue sih. Aku itu tau kata, nah itu ini video lola time itu kata, nah itu tapi sih aja jinpor kata lah guys. Al Chino ha magi kan, eh itu kan shell gurih deh. Sorry. Hoi, number kan bi, mulai lah tapi bisa semua di deh kata. Nih jor bos ti laga manu kan nase. Ayah ayah, itu kan tuh. Hoi, mau kisah langkan. Kamu bisa parah kan nase. Ini bi bos ti mana sih? Eh, kam ke mohon dia kan? Nah, kam istri tu macam siapa langgeng tu? Kam ke mohon dia kan ini aku? Tapi naik tu cukur. Bisa mohon dia kan guru sih? Nanti seti pale bi ni mithun laga pekna pale bi kau hisap. Ni hat percuri curi kam guru sih. Yes. Tuh lah kasih tuh. Allah kasih tu. Yun majore itu kam gula tu, E1, sabina he, alci kau tu naja ni, sabina, sabina itu bi mamlik kau tu naja, kam bishi parah mana, orang society ke bishi mohon dia cukur ekta aja tapi, sabina, sabina, cahaya bi tik tik aja, sabina, yud presiden. Eh, ni kan jadinya kau viewers. Misal alang konyak. Itu tu pajai. Pajai ham. Yo cokir der. Ini sabulah contoh dikah esok tu tay posong holy marriage ni sih. Eh, first dikah bina. Kau misal. Misal, kau misal. Holy bahal nama pajai tu. Nila payu, nila payu. Oh, kam kura tanda tu. Mohon di mana kam kuri deh. Tapi nak kamera men tu kira di mana nak buat kerana. Tuh, nak sewa lagi tu. Ini tu, iman video ini kau bini. Ini mak benda tanda tu. Tapi dia muih malik. Yang, stop kuri. Easy kamu rasa easy. Wih, oh hoi, tuh balik balik kerubuk kamu tu. Kerubide, tuh kamu nabi hat nak di mana? Mau yut kan tu? Aji eksekutif cakap sih, mana manusia cakap ni balik balik, kami sih balik tu. Tapi na, vice president ba. Tapi yellow yellow sih. Tapi na,